Okay guys, Assalamualaikum. Welcome back to my fishing channel. Okay, hari ni aku nak review reel Vanford saiz 1000. Sebelum ni aku pernah review saiz 3000 dekat aku punya channel. Korang boleh check out. Tapi yang ni aku review disebabkan dia satu kategori lain lah, di kategori UL. And then ni pun atas permintaan salah seorang subscriber setia aku, nama dia Ghaffar Uslama. So dia minta aku untuk review reel ni lah. Dan dia kata kat YouTube tak ada review yang saiz 1000. Aku check, oh betul juga, memang tak ada. So alang-alang aku terus buat review je lah. Dan aku rasa aku boleh bantu ramai lah peminat-peminat UL kat Malaysia ni untuk bagi insight pasal reel ni lah. Aku ada juga Stradic FL saiz 1000. So aku boleh compare dua-dua tu lah untuk korang buat purchase decision antara dua reel ni. So macam biasa aku akan start review dia punya luaran dia. Okay, kita compare terus dengan Stradic FL. Lepas tu aku cerita sikit pasal teknologi, sebab teknologi tu aku dah cerita dekat Vanford saiz 3000. Dia lebih kurang je, cuma ada sikit je lah beza dia. Nanti aku ceritakan beza dia, harga dia. Sebelum aku ceritakan dengan lebih lanjut pasal ni visual, detail teknologi apa semua, so benda basic dulu aku nak cakap. Dua reel ni dicipta untuk dua game yang berbeza tau. Vanford ni lebih pada game casting dan main selling point dia adalah ringan. So yang reel ni memang ringan gila. Okay, berbanding dengan Stradic FL ni, dia lebih berat, and then dia lebih sesuai untuk game macam main jigging ke, ataupun yang saiz besar tu boleh pakai untuk water. Tapi dari segi harga ada perbezaan ketara jugalah. So harga pun memainkan peranan, sebab ada setengah orang dia tak ada bajet untuk beli Vanford tapi boleh beli Stradic FL, tapi dia tak kisah pasal sedikit berat tu kan, sebab beza dua ni berat dia 30 gram je. Okay, antara Vanford ke Stradic FL. Jadi bagi aku harga pun memainkan satu peranan penting lah dalam pemilihan dua reel ni, bergantung pada bajet. Okay, dari segi visual kita mulakan pada atas lah. Dari segi penutup spool ni lebih kurang sama je exactly. Aku tak rasa ada beza pun. Itu yang korang boleh tengok lah. So Vanford ni datang dengan warna paduan hitam dengan merah. Okay, Stradic FL warna silver dengan warna biru. Okay, panjang spool sama, cuma yang dekat Vanford ni dia punya pattern ni ada tiga lah. Ini dua je. Pattern ni pun ada sikit beza lah shape dia. Okay, dengan dua lekuk. Ini ada dua lekuk atas bawah, ini satu lekuk. Lepas tu dekat bawah spool Stradic FL ni dia ada lubang. Dia lubang tak keluar, yang tak ada kat sini. Aku sebenarnya aku harap sangat yang ni ada, tapi yang ni tak ada. And then ni pakai MJL rotor, yang ni pakai resin rotor, berat sikit dia rotor dia. Belakang pun ada beza dia. Lepas ni lebih kurang sama je part dia. Ini pun sama part je. Tapi design untuk bahagian handle ada sikit perbezaan lah. Korang tengok handle dia. Aku buka handle dia. So korang boleh tengok handle, perbezaan dua handle ni. Nampak tak design dia? Design dia dah lain yang antara dua ni. Vanford lebih pendek disebabkan ratio dia 5.1, dia ratio rendah, dia guna handle yang lebih pendek. Okay, berbanding dengan Stradic FL ni lebih panjang, and then panjang ni lebih kurang 35mm, yang ni 45mm, ada beza 10mm lah. And then Vanford ni dia ada saiz 1000 saja tau. Saiz 1000 bukan ada ratio lain. Dia ada saiz 1000 je, ratio yang 5.1 berbanding dengan Stradic. So Stradic FL ni dia ada dua pilihan ratio lah, 1000 dengan 1000 SG. So korang boleh pilih lah. Okay, dari segi bunyi drag korang dengar sendiri lah. Okay, ni Vanford, ini Stradic FL. Okay, ada beza tak korang rasa? Cuma bagi aku Stradic FL ni bunyi dia ada sikit slow sikit berbanding dengan Vanford. Bunyi dia lebih halus. Okay, ini bunyi dia lebih besar. Kena. Kena. Yes. Tu dia. Itu yang dia nak. Dia nak geli-geli pula. Lari.
Oh, no. Yep. Caru. Caru. Okey, dari segi versatility, aku akan pilih Study FL berbanding Winford sebab Study FL lebih meluas penggunaan dia. Ya. Sebab kalau nak pakai Winford untuk main karau laju, kan dia akan jadi tak apa stabil berbanding dengan Study. Okay, Study lebih stabil lah. Lagi-lagi contoh korang nak main apa? Nak main jig, lain caru ke, contoh kau nak kena karau laju kan, so dia lebih stabil lah berbanding dengan Winford. Winford body ringan sangat, and then boleh juga guna untuk casting, tak masalah, berat sikit je, 180 gram. Okay, kita sambung dari segi perbezaan antara dua reel ni. Yang pertama berbeza adalah berat dia lah. So yang ni dalam 150 gram, yang ni dalam 180 gram. Beza dia dah berkurang 30 gram. Okay, lepas tu Winford 7 bearing, Sadik 6 bearing. Okay, beza kat mana bearing tu adalah dekat handle ni. Okay, yang mana Winford dua-dua atas bawah ni dua-dua pakai bearing. Yang ni atas bearing, bawah bushing. Tapi kalau korang nak guna untuk jigging, bushing ni tukar lah jadi bearing, dan tukar knob sekali lah. Tu lagi preferable. Yang lain dari segi teknologi, aku rasa lebih kurang sama lah. Tapi kecuali yang untuk Winford ni dia pakai MJL rotor lah, yang ni resin rotor dia berat sikit. Okay, dari segi kayuhan, smoothness, dua-dua smooth. Dua-dua smooth, tak ada no complaint. Tapi korang akan rasa sedikit berat untuk kayuh Study FL ni lah, mungkin sebab dia punya rotor ni berat. Okay, orang panggil startup inertia dia tu, yang ni lagi berat lah. Lagipun kalau kita nak stop kan, dia akan jadi macam terlajak gitu. Dia berat sikit nak stop kalau banding dengan Winford. Okay, Winford boleh stop on the spot itu. So dia tak ada macam nak meloncat tu. Okay, banding dengan Study FL. Pun dua-dua ni smooth, tapi bila korang dah start karau yang ni, so dia dah tak ada rasa apa lah. Cuma masa kau nak stop, kau rasa dia berat sikit lah. Ok, dari segi harga, Study FL harganya sekitar 500 lebih, yang ni sekitar 700, mungkin atau lebih ke 700 lebih lah, macam tu. Perbezaan dalam 200 ni tu. Tapi yang ni game dia lebih limited berbanding dengan Study FL lah. Korang betul-betul into casting, boleh pergi ke Winford lah. Okay, tapi kalau korang tak ada budget, mungkin budget 500 je, korang boleh pakai Study FL lah. Untuk semua game korang boleh pakai, bedal je. Okay, last sekali apa yang aku rasakan tentang reel ni lah. Okay, Winford ni problem dia tak ada ratio HG tau. Yang mana yang dulu Study CF4 dulu ada saiz 1000 HG. Yang ni aku tak tahu kenapa dia tak keluarkan. So jadi limited sikit pilihan untuk ratio untuk Winford ni berbanding dengan Study FL. Study FL dia ada 1000 dengan 1000 HG. Okay, antara dua reel ni, yang mana yang korang patut beli? Bagi aku, korang tanya bajet dulu lah. Macam tadi aku dah cerita detail macam mana pembahagian dua reel ni kan. First, tanya bajet korang lah berapa. Korang tak ada bajet, korang ambil je Study FL, boleh pakai semua. Tapi kalau kau rasa kau nak main casting, banyak lebih main game casting, pakai Winford lah. Tapi untuk aku personally, aku akan pakai dua-dua ni. Dua-dua ni game dia different. So aku tak akan pakai Winford ni untuk pergi main jigging caru ke. Okay, aku tak akan main. So sebab bila main jigging, micro jigging ke, aku akan tukar pergi ball knob tau. Dia akan jadi berat sikit. Bila berat dengan body yang berat tu, dia akan balance lah. Bila yang ni pakai ball knob, dia dah out lah. Body dia akan goyang semua. Ok, sampai sini dulu lah untuk review kali ni. Semoga aku membantu korang untuk buat purchase decision Winford dengan Study FL ni, saiz 1000 untuk game UL korang. Ok, jangan lupa subscribe aku punya channel. And then kalau korang ada pengalaman nak share ke, boleh share kat bawah dekat bahagian komen tu. Sampai berjumpa lagi untuk next episode. Bye.